Kalau kita nak berjaya dan kalau kita nak menang, kita mesti bekerjasama rakyat dengan kerajaan, dengan Kementerian Kesihatan bersama untuk pastikan kita patuh kepada SOP. CPRC perubatan kita diaktifkan, antara subunit dalam CPRC perubatan adalah kita panggil kumpulan personal protective equipment atau nama pendeknya kita panggil PPE. So kita digelar sebagai kumpulan PPE dan saya diberi tanggungjawab untuk mengetuai kumpulan PPE ni. Tapi saya tidak bertindak seorang, saya ada tim saya sendiri. Kami berperanan dalam membuat perancangan keperluan PPE untuk fasiliti hospital. Selain membuat perancangan keperluan, kami juga perlu mengawal selia dan memantau kedudukan stok di setiap fasiliti hospital KKM itu sendiri. During the first time, saya rasa it's quite stressful sebab people from daripada semua peringkat keep on stressing out in regards to ketidakcukupan PPE ini. Daripada situ kita hanya dapat memantau, dan daripada pemantauan tu kita dapat tahu mana yang satu yang kurang dan mana satu yang ada. Ini dah masuk ke penafasan ni, Mak. Dah berapa saya minta maaf, Mak? Puai, saya doktor yang merawat anak Puai. Sekarang ni oksigen dalam badan itu sangat rendah dan diperlukan bantuan penafasan. Okey, dan ini sekarang ini kita akan masukkan tip penafasan kepada anak Malaysia. Bukanlah pengeluar untuk semua item PPE. Bila jadi global macam ni, kita selalunya kita boleh dapat bekalan tu daripada negara luar. Sekarang ni orang luar pun diorang simpan untuk diorang sendiri kan, lockdown lah and everything kan, so kita tak boleh dapat daripada diorang. So PPE ni satu benda yang sangat penting, especially untuk frontliner. Dan waktu tu nak dapatkan bekalan sangatlah susah. So the pressure comes from top to bottom. Kita macam mana kita ni nak fikirkan kan, ya Allah. Yalah. Untuk selesaikan, untuk bantu frontliner kita, tapi dalam masa yang sama ya Allah nak cari kat mana ni benda ni. When Hospital Sungai Buloh was initiated as the first COVID hospital, so we had real shortage of nurses. How are we going to overcome this problem? And that time it was a real difficult situation for us to decide where to get. So we mobilized from all over Malaysia. So what we do is we coordinate donations for the medical program in terms of equipment, personal protective equipment, PPE like face masks, N95 and other PPEs needed by the hospitals. And logistic per se, when we want to deliver these items to our hospital settings, you know, to the destination, due to MCO and all that, there was a bit of problem. Covering Sabah Sarawak was a different challenge altogether because, you know, we need to coordinate with our Angkatan Tentera, with the other ministries and all that, so that these donation items can be transported to our, you know, society in Sabah Sarawak. Kita melaporkan dari segi keberkesanan, effectiveness, safety dari segi keselamatan dan cost effectiveness. Kerana kita tak nak maklumat ini diguna teknologi yang salah lah ataupun yang tidak berkesan digunakan. Yang viral yang digunakan oleh rakyat kita. Jadi banyak juga pada waktu COVID tu. Jadi tugas kami adalah untuk buat penilaian. Contohnya macam NIM, menggunakan NIM untuk merawat daun semampu. Jadi perkara-perkara begitu sampai pada kami dan diminta dengan pantas kita perlu menyediakan laporan sama ada ia berkesan atau tidak, boleh digunakan atau tidak. Itu adalah juga salah satu skop tugas kami. Kita kena lebih aware apa yang berlaku di media sosial yang diviralkan. Jadi kita kena cepat cari maklumat. Macam ada evidence yang minta macam malam, weekend, tapi we know lah kan, kita ikut macam proses yang kita biasa buat tu, someone search, lepas tu someone analyse, lepas tu someone conclude. So eventually benda tu siap dalam masa yang diperlukan oleh mereka yang meminta lah. I think what I can think of or what I can really relate to is probably waking up. I mean, coming to work as early as 7 o'clock and going back as late at 12 o'clock in the night, in our response to this whole COVID. And I think what's beautiful about it is basically the avenue to practice what we've learned and be a part of a national response to such an unprecedented time. Ada yang balik pukul 9 atau 10 malam setiap hari pada peringkat awal hari itu bagi memastikan kita dapat memutuskan rantaian COVID-19 ini. Penat tu is very subjective lah. Betul. Untuk frontliners mungkin keadaan dia berbeza, untuk kita mungkin lain, tapi in the end masing-masing kena melakukan tanggungjawab dia masing-masing lah. Ada sampai pukul 9 malam, 10 malam, dan at one time tu especially bila pada peringkat awal pembukaan pusat rawatan kuarantin dan rawatan risiko rendah MAEPS di Sedang, saya terlibat saya langsung dari segi perancangan fasiliti. Jadi pada waktu tu saya rasa saya ingat lagi ada 2-3 kali juga aku balik dalam lekuan 1-2 pagi sebab MAEPS tu kita kena siapkan dalam jangka masa yang singkat. Family pun tak sempat jumpa, anak pun tak sempat, dah kita balik dia dah tidur dah, so tak sempat jumpa. So ada one time tu buat 2-3 days tak jumpa dia orang lah. Tu pengalaman yang tak dapat dilupakan lah. Antara cabaran yang saya alami sendiri adalah bila berpisah dengan keluarga. Isteri saya berada di Indonesia. Sepanjang tempoh PKP memang kami tidak bersamalah, terpisah antara dua negara. Nasib baiklah keluarga di tempat kerja ni, di CPRC ni bersama, ya, bersatu hati. Jadi bila suasana kerja tu baik, memupuk semangat teamwork, jadi kita tak ada masalah masa-masa bekerja. Anak saya terpaksa admitted dalam ward kerana denggi. Jadi masa itulah terbelah bahagi antara tugas dan tanggungjawab dengan keluarga, dan terpaksa saya korbankan untuk demi tugas. Most impressive moment is I could see the teamwork. There is a very good leadership under Dato' Doctor Noor Hisham as well as Dato' Doctor Rohizadz, and later part by Dato' Doctor Nuhizans, so that they show a very good leadership. And I will see the whole team of program perkhidmatan is very cooperative, and then they really committed. Dan saya amat bangga kerana dapat memberikan sedikit sebanyak pengorbanan masa dan juga tenaga, dan juga membantu Malaysia untuk sama-sama menangani wabak COVID-19 ini. So harapan saya kepada frontliners supaya terus tabah dan meneruskan tugas-tugas yang diarahkan, melakukan tugas secara ikhlas untuk membantu supaya pesakit COVID dapat mendapat rawatan yang sebaiknya. Kepada semua frontliner yang kita panggil frontliner ini untuk sentiasa tabah dan juga berdedikasilah untuk menjalankan tugas. Walaupun kita bekerja tanpa mengira masa, tetapi rakyat mengharapkan di pihak kita untuk menghasilkan sesuatu supaya kita dapat mengawal wabak ini dengan berkesan. For frontliners, I think we would like to say thank you to all of you. Personally, I memang salute lah to all frontliners, because I had the experience wearing the PPE. So challenging when you donning and doffing. You memang kena ikut betul-betul SOP so that you tak expose dengan COVID patient. So I memang totally grateful to all the frontliners to do all the samplings and then dealing with the COVID patient. Apa yang berlaku, you all yang akan tentukan. Okay. Kalau kita penat-penat buat SOP, bagi pesanan semua, tapi kalau tak dilaksanakan, tak ada guna. Alright, so kita sama-sama lah membantu. Masing-masing bagi doktor Zulkifli masing-masing ada peranannya. Mungkin di peringkat frontliner ni sebagai doktor, sebagai penguatkuasa kita enforce, tapi di pihak rakyat semua you are the one who will implement. Harapan kita is rakyat Malaysia ada that self kawalan diri sendiri. Kita tak boleh harapkan orang lain kawal diri mereka, kita kawal diri kita sendiri. Kita harap rakyat Malaysia patuh SOP yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Kita kena follow apa yang disarankan oleh DG, so elakkan 3S. So actually sebab nama pun prihatin, kita kena follow, dan kita kalau kita tengok orang lain tak follow, kita tegur. Dia perlukan semua, setiap orang di Malaysia sebenarnya untuk putuskan rantaian ini bersama-sama untuk nampak penurunan yang berkekalan dan supaya kita semua kekal selamat. Selamat Hari Merdeka, and I hope this Malaysia will be peace again with healthy population in Malaysia. That's what my wish. Bermakna dan lain daripada biasa, di mana kita ada tambahan selain daripada untuk kemerdekaan negara supaya merdeka daripada COVID. I see Malaysia as a successful country, and I think the wins that we've had demonstrates the beauty of every Malaysian coming together, and so I think we should hold on to that. That would be something that will propel us further. Sekarang ni semua kena teruskan patuh SOP, teruskan berjuang. Kita belum menang, tapi insyaAllah kita akan menang. Kita jaga kita, Allah jaga kita. Right, sebagai seorang rakyat Malaysia sendiri, I think kita kena jaga kita. As what they said, memang walaupun it's bulan kemerdekaan, but whatever it is, we have to merdekakan diri kita daripada penjajahan baru yang which is COVID-19 ni. Alright lah, sempena bulan Ogos. Bulan Ogos kita akan menyambut kemerdekaan negara kita yang tercinta ni. Harapan saya kepada semua warga KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, dan kepada semua rakyat Malaysia supaya kita ni semua bersatu hati dan bekerjasama, bersama-sama melaksanakan semua strategi-strategi peperangan kita, iaitu paling senang, patuh segala semua SOP yang kita telah gariskan. Diri kita sendiri, keluarga, sahabat handai, seterusnya semualah kita sebagai rakyat Malaysia ni dapat bebas, merdeka. Okay, merdeka daripada penjajah baru kita ni, COVID-19. Saya ingin mengucapkanlah selamat Hari Kemerdekaan dengan semangat Malaysia boleh, we can go through this together as a nation lah. It's something to be proud of lah about our healthcare system. I think the people of this country also deserve to be proud of this good healthcare that we have at this moment. Before I go into that, I wish that Malaysia will win, okay, and must win, so that and happy Independence Day and happy Malaysia Day 2020. Saya mengucapkan selamat Hari Merdeka kepada semua frontliners yang telah bertengkelumus untuk menjaga kita semasa wabak COVID-19, dan kepada semua rakyat Malaysia secara amnya lah. 31 Ogos kita menyambut kemerdekaan, dan juga 16 September adalah sambutan Hari Malaysia. Jadi saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Merdeka kepada semua warga kerja di program perubatan, bahagian perkembangan perubatan, dan juga all the frontliners ni walau di mana anda berada, dan juga kepada semua rakyat Malaysia, ya, dalam kita menyambut kemerdekaan, jangan kita lupa bahawa peperangan kita belum berakhir, dan kita kena sentiasa menjaga, kita menjaga kita, kita jaga kita, dan kita kena pastikan kita mesti menang. Semua yang di dalam Kementerian Kesihatan Malaysia, especially we are talking about memastikan yang terbaik kepada pesakit di luar sana, this part of the commitment, dan juga salah satu daripada macam saya katalah, Allah Subhanahu Wa Taala bagikan kita berada di tempat itu ada sebabnya. So ambil peluang yang kita ada, jadi jangan mengeluh, jangan rasa menyesal apa yang kita, di mana kita berada. Cuma kita pastikan bahawa setiap kebaikan yang kita beri kepada orang, kan, insya-Allah Life is an echo. You do good to people, insyaAllah Allah akan beri balik ganjaran kepada kita. Wallahu alam, tetapi itu yang kita harapkan. So kita kena sentiasa redha dengan apa yang kita di mana kita berada dan apa yang kita buat. Cuma kita doakan agar apa yang kita laksanakan ini dipermudahkan oleh Allah SWT, dan insyaAllah dan Allah berikan ganjaran yang terbaik untuk semua lah. Pada semua anak-anak buah yang disayangi di semua peringkat. So kita doakan agar kita dapat menangani masalah COVID ini, dan juga whatever comes our way, right? Selamat menyambut Hari Merdeka 2020. Jadi sekali lagi ucapkan terima kasih kepada semua frontliners, khususnya frontliner di hospital, di program perubatan. Terima kasih yang amat sangat, dan hanya Tuhan yang membalas budi, dan sebenarnya sumbangan itu amat besarlah kepada negara, dan saya harap amat berharap semua rakyat negara kita bersatu padu melawan dengan COVID, dan patuhilah SOP yang ditetapkan, dan sebab kita masih belum menang. Kata akhir saya ialah kita kena jaga kita kena jaga keluarga kita, kita jaga masyarakat dan negara kita. Kalau kita boleh bekerjasama, patuh kepada SOP, insya-Allah kita boleh menang. Penularan jangkitan COVID-19, putuskan penularan jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Kemerdekaan buat semua rakyat Malaysia. Tetapi kita belum merdeka lagi daripada COVID. Teruskan perjuangan dan teruskan patuhi SOP dan norma baru. Keep fighting and insya-Allah istiqamah and we will win. Selamat Hari Merdeka dan selamat Hari Malaysia. Harapan untuk Malaysia, semoga di akhirnya negara kita ini menjadi sebuah negara yang bebas COVID sepenuhnya. InsyaAllah. Selamat Hari Merdeka. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Merdeka dan selamat Hari Malaysia. Di kesempatan ini juga saya mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan dan selamat Hari Malaysia. Tidak berapa lama lagi. Saya ucapkan selamat Hari Kemerdekaan dan selamat Hari Malaysia. Dengan Hari Kemerdekaan yang kita merdeka, dan kita berharap supaya Malaysia juga merdeka daripada COVID-19. Kepada semua anggota kesihatan, terutamanya di hospital, klinik kesihatan, tak kira sajalah di mana saja anda berada, anda adalah hero Malaysia. Please take care of yourself, stay safe, dan juga kepada seluruh rakyat Malaysia, selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Please stay safe also. Stay safe and don't be complacent. Yes. And kita mesti menang. Stay strong together. Selamat Hari Merdeka dan selamat Hari Malaysia. Kami mengucapkan selamat Hari Kemerdekaan yang ke-63 dan selamat menyambut Hari Malaysia.